siap standby GB resource siap lagi tadi dia orang masak. Ini kita pasang dia punya pula. Kalau ni memang tak koyak lah. Dia punya untuk polish ni boleh dapat kedai hardware dalam RM12 macam tu. Alah, kau siap kita kerja kau dulu. Dan gelap lah. Sapu masih panas-panas. Sapu sikit. Nak cuci after welding untuk stainless steel. Kilat. Sambung dulu pasang AutoGate. Okey, kita dah siap set up semua connection. Wiring dah siap, welding pun dah siap. Kunci semua dah siap. Kunci stainless steel. Heavy duty ni walaupun dia punya gate tak heavy duty, kita pasang heavy duty untuk tahan lama. Mas. Alright, kita test remote. Okay, test remote untuk buka dua-dua.
Oke, siap.